TV, KPM Aduh pecah kepala pecah pe, apa pecah kepala ni tambah tak kena Tolak tak kena apa jawapan ni sebenarnya Assalamualaikum salam sejahtera bukan apa sebenarnya kan? aku macam susah sangat subjek kita nak belajar hari ini dan subjek yang orang kata nightmare bagi calon-calon SPM iaitu subjek matematik tambahan. Sabar, sabar. Jangan pecah kepala. Ha, sebab katanya cikgu yang akan ajak anda semua, dia ada satu teknik yang mana sangat-sangat menyenangkan anda semua. Ha, siapakah cikgu yang cukup hebat ini? Apa kata kita tengok dulu profil guru hari ini. Hmm, siapa dia? Nama yang diberikan Cikgu Muhammad Zul Hanif Tapi kita lebih senang Memanggilnya cikgu Zul Assalamualaikum Waalaikumsalam Waalaikumsalam Cikgu Kenapa bila uh, Orang kata Subjek at Maths Ataupun matematik tambahan ini Memang pecah kepala cikgu Susahnya Dah buat itu Tak dapat pakai formula ini pun Tak dapat Apa sebenarnya masalah Murid-murid ini sebenarnya cikgu Kurang latihan ke Ataupun Kurang semangat cikgu Dia lebih kepada semangat, oh. kalau budak-budak ni dia semangat nak buat tu, uh -huh. latihan pun akan jadi lebih banyak oh, ha. So, okay. bila semangat tu ada, uh -uh. dia datang semangat, dia buat latihan lebih banyak, baru boleh jadi senang Baik, ha. sebab kita tahu kan subjek matematik tambahan ini, kalau kita nak banding dengan subjek-subjek lain, contoh macam sejarah kan Kalau kita baca, kalau kita faham dan, dan hafal tarikh-tarikh peristiwa, insyaAllah dapat jawab Betul. Tapi, at max ni cikgu kan kita buatlah latihan banyak mana pun. Bila masuk exam, eh, tak ada pula soalan sama yang keluar dalam exam ni kan. Uh, terutamanya bila kita dah masuk format KSSM kan cikgu yeah, kan yeah. adakah bila format baru ini dia akan menyenangkan ke atau macam mana cikgu sebenarnya saya nak kata menyenangkan pun tak berani sebabnya oh, okay. <laughs> uh, best yang first untuk SPM KSSM belum lagi Mia okay. Form 5 sekarang ni lah Baik. apa yang saya boleh katakan kalau uh. mereka ikut uh, semua apa yang cikgu ajar di sekolah tu uh -huh. insyaAllah tak ada hal boleh buatnya. Ah, uh, uh. nampak tak dia sebenarnya yang paling penting cikgu cikgu kalau uh. dia confident yeah, cikgu betul. kalau relax insyaAllah pelajar-pelajar pun dia yeah tenang cikgu kena confident cikgu kena ah. confident baik cikgu nak tahu apa yang lagi confident cikgu apa dia kita kena buat protokol kesihatan dulu oh, cikgu oh yeah, ya betul ah, okey jadi kita dah minta cikgu untuk pergi ke sini dulu okay. alright kita untuk kita melakukan uh, sanitasi ha ah, jadi cikgu kalau kita dapat lihat sanitizer silakan dan diikuti dengan saya pula baik alright insyaallah uh, agak selamat selamat cikgu eh InsyaAllah, insyaAllah. selamat satu jam ini dan cikgu untuk memberikan keselesaan kepada cikgu waktu mengajar, cikgu boleh buka cikgu punya okay. uh, face mask ataupun pelitup muka dan letakkan di tempat yang selamatlah seperti dalam poket ke, apa ke. Jangan kita campak-campak macam tu je. Okey, so, kita dah tahu dah tadi pandangan cikgu sendiri mengenai subjek ini. Rahsia dia kalau cikgu cool, cikgu relax, insya-Allah pelajar pun tenang je. Tapi jangan tenang sangat. <laughs> Sebab kita tak tahu pandangan pelajar mengenai subjek matematik tambahan. Dan nah, seterusnya kita akan berehat. Jom kita tengok. TV KPM Pengetahuan tentang fungsi kuadratik adalah amat penting dan banyak diaplikasikan dalam kehidupan seharian kita. Graf fungsi kuadratik berbentuk parabola boleh menyelesaikan pelbagai masalah misalnya untuk meramai untung dan rugi dalam sesuatu perniagaan memplot gerakan melengkung sesuatu objek dan menentukan nilai minimum atau nilai maksimum sesebuah graf. Selain itu, aplikasi konsep fungsi kuadratik dalam kehidupan seharian kita dapat dilihat dalam bidang astronomi. Ahli astronomi menggunakan aplikasi konsep fungsi kuadratik dalam rekaan teleskop. Cermin yang berbentuk parabola dapat menumpuh dan memantulkan cahaya pada satu titik. Dalam bidang kejuruteraan pula, jurutera menggunakan aplikasi konsep fungsi kuadratik untuk menentukan jenis beban yang dapat ditampung oleh sebuah jambatan. Fungsi kuadratik dapat digunakan untuk menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan proyektil kerana lengkung juga menyebabkan lintasan objek yang jatuh. Kita juga dapat mengira puncak tertinggi objek yang akan dilaparkan atau halaja bola pada lintasan parabola menggunakan persamaan fungsi kuadratik. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, alright, murid-murid. Masuk ke kelas. Yang mana anda sekarang sedang menyaksikan Dr. Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, kita dah tahu dah pandangan cikgu dan juga pelajar. Tapi apa yang kita belum tahu lagi mengenai sekolah pilihan hari ini. Siapakah mereka? Ayuh, kita perkenalkan. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat sejahtera. Ini dia sekolah pilihan hari ini. Ah, wala, wah ramai cikgu eh. Nak orang. Macam ada open house. <laughs> <laughs> Okey, kita boleh perkenalkan ah, satu demi satu bermula daripada ah, baju pink ni. ah, ya. Silakan. Islah nama dia. Kalau tak salah saya. Salam sejahtera. Nama saya Islah Imanuddin Benzulkanai. Ah, awak kelas apa dalam ah, uh, sekolah ni? Ini ah, kelas sains tulen. Sains tulen. Ah okey, oh. baik. Dan seterusnya Siti Nur Ain. Ah, salam sejahtera, nama Aha. saya Siti Nur Ain Jenti Azhari. Alright, awak satu kelas dengan Islah ke? Ah tak. Oh bergaduh. <laughs> okey, baik. <laughs> seterusnya. Ah ini dia Hakim. <laughs> Selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Nur Hakim bin Muhammad Lazim. Ah, uh, panggil nak panggil apa? Panggil Hakim lah. Ah, uh, Panggil Hakim. Panggil Hakim saja. Baik dan seterusnya kita ada Firzana. Ah, uh, salam sejahtera. Nama saya Nur Firzana Baltis binti Muhammad. Alright. Dan seterusnya Amni. Salam sejahtera. Nama saya Amni binti Muhammad Hafizan. Alright. Dan terakhir sekali, siapa dia tu? Salam sejahtera. Nama saya Najah Maisara binti Afiq Karim. Baik. Ini semua anak murid cikgu. Ya, eh? Yeah, semua anak murid saya. Ha, saya ada satu soalan kepada anda semua daripada sekolah Mawib telah senang ha, kita panggil cikgu. Semista, eh? semista Mawib. Se semista? Ah, ha, semista Mawib. Ah, ha, semista Mawib. Ha, katanya cikgu Zuni, seorang cikgu yang cool. Seorang cikgu yang orang kata <laughs> kita boleh fun-fun. Betul ke? Ah, saya. Oh. Cikgu kenapa dia jawab macam cikgu ada bayar dia orang? Ah, tak tahu. Jawab betul. <laughs> okey, baik cikgu. Tanpa membuang masa lagi, jom kita nak belajar hari ini subjek matematik tambahan modul 3. Katanya kuadratik cikgu eh? Ya, fungsi kuadratik. Ah, okey, jadi tanpa membuang masa lagi, bismillahirrahmanirrahim, silakan Cik Zul. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, hari ini apa yang kita akan belajar adalah bagaimana untuk kita melakar melakar graf fungsi. Okey right. cuma ah ni soalan pertama saya tadi. Ah kepada aku, siapa cikgu? Ah kepada Cik Akmal. Ah, okay. ah cuma cikgu. saya nak tak dia simple je simple okay, je. Saya pun nak bagi kita tanda saja. Okey. Apa okay. beza melakar dengan melukis? Kan lain tu cikgu? Ah yalah. Melakar tu sketch. Yes. Melukis tu draw. Draw. Okey. Lebih tepatnya <laughs> apabila kita melukis kita melukis di atas kertas graf dengan skala yang sebenar. Betul. Tapi bila sketch ni just at atas apa-apa paper pun kita boleh lukis jenis nampak bentuk dia. Hmm. Ah, ha, itu yang perbezaan yang utamalah. So, saya pass dia, uh, eh. Pass. Ah. Flying colors. Tak jadi dah kita andas. <laughs> okey, kita tengok. Apa yang murid-murid akan belajar pada hari ini adalah murid-murid akan dapat melakar graf fungsi kuadratik hmm. dan kemudian akan menyelesaikan masalah yang melibatkan fungsi kuadratik. Okey, menyelesaikan masalah ni biasanya kita dengar orang kata, Admin ni apa kaitan dia dengan kehidupan seharian? Macam Aha. mana nak bagi kaitan?" Ah, ha, ini masalah ni nanti saya akan tunjuk apa kaitan dia. Baik. Ah, ha, okey. Okey, Cuba tengok. Ni orang tengah buat apa? Mana cikgu? Saya saya tak nampak cikgu. Ah ni ni ah ni. Oh dia, itu dia tengah, tengah baling bola aa, dia main di basketbol. Ah three pointer kan? Ah ha, three pointer. Okay. Biasanya ni three pointer dia mesti bola tu kat atas kan. Mana bola ke bawah betul? Jarang cikgu. Sebab <laughs> Jordan pun tak macam tu cikgu. <laughs> Okey, kita tengok laluan bola tersebut. Ah sebiji bola dilontarkan ke dalam jaring. Okey, kita tengok laluan bola ni. Laluan bola ni dia membentuk satu separuh bulatan kan? Okey, separuh bulatan ni kita panggil parabola. Ah, parabola. Okey, laluan bola atau lengkung seperti itu merupakan satu bentuk graf bagi satu fungsi kuadratik. Ini right. yang kita nak belajar hari ini. ni. Ah, laluan bola itu yang membentuk satu bentuk parabola dan macam mana kita nak jadi nak melakar graf dia. Mm -hmm. Ah, okey. Seterusnya. Contoh-contoh lain yang mm. ada bentuk parabola. Ah, itu. Air air uh, orang panggil apa? Uh, water, fountain. Pancut lah. pancut. Uh, ah. okay. water fountain, pancut air pancut. Ah. Okey, water fountain, pancutan air. Okey, ah ni jambatan gantung. Hmm. Ah macam London bridge lah. Okey. Dan yang terakhir ah ini Satelit besar ni ada kat ISRO ni. <laughs> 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 cikgu, kau boleh cakap bola. Cikgu kat di station mana? Uh, oh, season lain ni. Oh, sorry sorry. Ah uh, ini season lain. <laughs> okey, kita cikgu, tengok. Okay. Uh, bentuk ni semua bentuk parabola ni. Ah uh, uh. uh, ni, okey. Okey. Okey, apa yang kita nak belajar hari ini adalah hmm. bentuk graf fungsi kuadratik. Macam Aik. mana bentuk graf fungsi kuadratik? Ah uh, itu rupa dia. Rupa dia. Opa beroklah. Ai dok. Oh, dok. Macam-macam orang dia. Okey. So, kita tengok bagaimana caranya untuk kita melakar graf fungsi kuadratik. Baik. Okey. Kita ambil satu soalan. Soalan-soalan ini saya ambil uh, daripada buku teks. Uh, so, murid-murid uh, tak perlu risaulah bukan daripada silibus yang di luar. Sebelum ni. Sebelum ha. ni, okey. So, bila kita nak, nak buat satu step dalam admat, okey, ada step dia. Okey, so dekat sini saya perkenalkan ada enam step untuk kita melakar. Yeah. Okey, step yang pertama, kita kena kenal pasti nilai A untuk tentukan bentuk graf. Okey, jangan risau, apa itu nilai A nanti saya akan bagi lebih lanjut. Mm Okey, step yang kedua, okey, cari nilai pembeza layan B kuasa 2 tolak 4 AC untuk menentukan kedudukan graf. Dalam bahasa Inggeris, kita panggil B kuasa 2 tolak 4 AC ini kita panggil diskriminan. Tapi bila masuk bahasa Melayu dia jadi kelakar. Ah, itu yang pelik sikit yeah. lah. Cikgu, Saya rasa masa saya macam terganggu sikit lah cikgu. Saya ganggu sikit dengan cikgu punya marker dekat dalam poket cikgu tu. Ah, demi kecil, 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 kecil. cuba cikgu letak. Ah, cantik cikgu. Jarang tau saya tengok cikgu ada bawa tiga marker sekali. Ah, dia semua warna ada. Ah, Okey cikgu. Okey. So, seterusnya step yang ketiga. Kita akan tengok. Tentukan vertex graph. Koordinat titik maksimum atau minimum. Okey. Step yang keempat kita akan tengok macam mana tentukan pintasan x. Okey, step yang kelima tentukan pintasan y dan step yang terakhir dah ada semua daripada 1 sampai 5 ni kita boleh lakarkan graf dia. Okey, ini step-step okay. dia. Okey, daripada step-step ini okey kita tengok satu soalan. Ah ini soalan dia. Ah. <tentuk> nampak senang kan? Nampak memang senang. Okey, nampak senang. Okey. Sekarang macam macam mana? Kenal pasti nilai ah. A untuk tentukan bentuk graf. Okey, ah, anak-anak murid saya. Ya. Uh, ah, ini soalan, satu soalan untuk kamu. Siapa nak terjawab, boleh jawab, ya. boleh jawab. Kat mana kita nak tengok nilai A? Ha, ah, dekat mana? Siapa nak jawab? Ah, kalau ya. nak cuba cik. Siapa tu? Ya, ya. Sila, sila. Angkat tangan, saya, saya tak nampak ya. tu. Oh, Najihah. Najihah. Silakan Najihah. Uh, dekat depan X kuasa 2. Depan X kuasa 2 ini? Okey, ah, betul. Terima kasih Najihah. Okey, bila kita nak tentukan nilai A, kita kena bandingkan dengan persamaan yang yang asal. Iaitu persamaan yang asal adalah AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Okey, so bila kita nak tengok ten nilai A, kita tengok dekat sini, A ni dekat depan X kuasa 2. Jadi, depan X kuasa 2 kita, nilai dia negatif. Jadi, A kita negatif 1. So, bila A kita negatif 1, A kita lebih kecil daripada kosong. Okey, bila A lebih kecil daripada kosong, nak tentukan bentuk graf. Bentuk kerah akan menjadi seperti pada rajah di sebelah. Ini. Ha. Zaman dulu, zaman saya belajar, di uh -huh. zaman sekolah, lah, kita uh. panggil ini bentuk masam. Bentuk? Masam. Masam? Oh, Kenapa? sebab kita masam muka. Ke... Ha. Munyuk-munyuk. Ah. Itu yang pertama. Uh -huh. Yang kedua sebab dulu, pernah sempat tak awak dengan handphone 3T10? Come on lah, cikgu. Ah. Uh. Come on lah. Dulu kan kita bila kita main mesej, kita hantar smiley, masam ke senyum, kan bentuk uh. macam ni. Tapi cikgu hantar kat siapa time tu? Ah, ha, ada lah. <laughs> Okey. So, daripada situ dulu zaman dulu-dulu cikgu dulu-dulu kata kalau bentuk aa, masam, ah ni bentuk graf maksimum. Uh. Ah. Ha, Okey, satu lagi soalan saya. Iya. Yeah. Untuk murid-murid saya, Baik. kalau A lebih besar daripada kosong, ha. apa bentuk graf dia? Senyum. Uish. Oi, boleh jadi dah ni. Power Kak. dah. Ha. Oh. Oh. Oi, hebat-hebat. Saya hebat. Kan bekas pelajar ni semester Oi. Mawin ni. Ah betul, senyum. <laughs> ah kau orang tak jawab power-power. Okey. So, ini baru step yang pertama. Kita uh -huh. dah dapat tahu dah bentuk graf kita yang kita nak adalah bentuk graf yeah. masam. masam. Okey, sebab kita punya graf lebih kecil daripada kosong. Okey, okay. step yang kedua. Okey, kita tengok eh. Hmm. Ah Cari nilai pembeza layan. B kuasa dia tolak 4 AC. Pembeza layan ni bahasa Melayu, bahasa Inggeris tadi dipanggil discriminant. Ataupun uh, ha. kalau dekat universiti, yeah. dia simbol dia D. D, ha. ya? Cari nilai D. Ha. D ni stands okay. for discriminant lah. Ha, okay. So, B, A, C ni, nilainya kita ambil dekat sini. Kalau negatif X kuasa 2, okay. Uh. tambah 4X, uh -huh. tambah 12. Okay. Okay. Nilai A, B, C tu kita ambil dekat sini. Sini nilai A, sini nilai B, B sini nilai C. C. So kita gantikan dekat dalam B kuasa tolak 4AC tu mm -hmm. untuk kita dapatkan kedudukan graf. Okay. So bila kita ganti, 4 kuasa 2 tolak dengan 4 negatif 1 negatif 12. Okay. So bila kita ganti, B kuasa 2 tolak 4AC, kita akan dapat B 4, 4N, kuasa 2 4 kuasa 2 tolak 4A berapa tadi? negatif 1. Negatif 1. C tadi adalah 12. 12. Ha, so bila kita kira dapatlah 64. Ah, ha, nilai 64 ni sekarang adalah dia lebih besar daripada kosong. Kosong. Ah, ha, lebih besar daripada kosong. Hmm. Jadi bila lebih besar daripada kosong, lengkung tadi yang masam tadi, yep. okey, dia akan menyilang paksi x pada dua titik yang berbeza. berbeza. Macam tu rupa dia. Ah. Ha. Dia jadi senyum cikgu. Dia kau. jadi ah ha. kita nak tengok contoh dia menyilang lengkung. Tapi okay. tadi kan kita punya gerak kan negatif kan. Betul. So sepatutnya dia masamlah menyilang dia. Tapi uh -huh. saya nak tunjuk dia punya menyilang itulah. Okey. Ah. Ha. Okey. Soalan saya kepada pelajar, ah. Ha. kepada murid-murid saya. Okey. Ya. Yeah. Apa lagi ciri-ciri yang ada dekat dekat dalam pembeza ni? Ya. Yeah. Saya nak macam jawab? nak jawab soalan dia. Ha. <laughs> Tapi tak apalah. ah, ha. sila, sila. Silakan siapa nak jawab boleh angkat tangan. Okey, silakan. Ya, ya. Okey. Ah, uh, okay. Ah, okay, uh, yang pertama kalau um apa kalau b kuasa 2 4ac itu uh -huh. uh, sama dengan kosong, uh -huh. uh, dia punya graf tu, uh -huh. lengkung tu, uh -huh. uh, dia akan bertemu satu titik pada paksi x. Okey, kita tengok betul tak Ain. Hmm. Yeah, betul. Ah. Ah, ha, sama dengan kosong, dia satu titik. Okey, lagi satu. Uh, lagi satu, uh, kalau b kuasa 2 tolak 4ac lebih uh. kecil daripada kosong, uh. Uh, dia akan ah uh, lengkung tu dia akan terapung dan tak bersentuhan dengan paksi x. Iya, betul. Dia akan terapung. Ya uh. eh, cikgu pandai ya. Anak murid siapa ni cikgu? Anak murid saya lah. <laughs> okay. Itu cikgu kena confident. Ah <laughs> uh. okey, terima kasih Ain. Okay. Terima kasih Ain. Good job. Baik. Seterusnya, kita tengok step yang ketiga tentukan vertex graf koordinat titik maksimum. Tadi kita dapat tadi graf bentuk masam betul? Betul cikgu. Okey, masam. Okey, vertex graf tu dia berada dekat sini. Tengah-tengah. Ah, dia dekat puncak. Oh, puncak. Ah, dia. Okey, okay, itu kita panggil vertex. Okey, cara nak tentukan vertex tu, koordinat titik maksimum. Okey, yang pertama, ah ini, kaedah ini yang menjadi nightmare dekat pelajar-pelajar sebenarnya. Kenapa cikgu? Kaedah penyempurnaan kuasa dua. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil completing the square. Completing the square. Ah, okay. okay. Penyempurnaan kuasa dua ni, okay? Okay, itu yang dah siap. Mesti saya tunjuk satu persatu. Okay. Okay. Persamaan asal kita adalah negatif x kuasa dua mm -hmm. tambah empat x tambah dua belas. Okay. Bila nak buat kaedah penyempurnaan kuasa dua, yang pertama sekali kita kena pastikan nilai a kita positif. Jadi kita faktorkan nilai negatif itu. So yang positif ni akan jadi negatif. 4x positif ni akan jadi negatif Negative, 12. 12. Okey, tu step yang pertama. Mm -hmm. Okey. Macam saya buat kat sinilah. Okey. Kemudian nak buat step seterusnya, negatif dekat luar, kita buat satu kurungan besar, mm -hmm. okey, and then kita ambil salin balik x kuasa 2 tolak 4x ni salin balik. Ah, ha, kemudian kita ambil nilai b ni tambah negatif 4/2 per 2 kuasa 2. Okay. Dia sebenarnya nak lebih faham kaedah penyempurnaan kuasa dua, kita kena buat satu slot asing. satu oh. slot, tak salah teras ke, mahir ke, untuk penyempurnaan kuasa dua saja. Confirm boleh faham. Sebab dia ada cara grafik dia nak lebih faham. Tapi lebih yang ini kita ter, terang macam ni saja. Lah. Okay. So, tolak negatif 4 per 2 kuasa dua. Okay. Tolak 12. Okay. Yang hitam, yang berwarna hitam adalah yang asal. Betul. Yang berwarna biru adalah yang tambahan. Ha, Okey Dekat sini ha, Ini yang saya Ini saya tak tahulah Kaedah cikgu lain macam mana Tapi ini kaedah saya lah Nak okay. bagi pelajar saya ingat Di NMAT ni Dia kena ada kaedah Yang menarik Supaya budak boleh ingat Senang nak ingat Senang nak ingat yep. Okey Kaedah dia adalah Ini akan gabung Ini akan gabung Lepas tu yang Ini akan hilang ha, Dia buat magic dia Hilang lah Okey So dia akan jadi Negatif Okey gabung ni negatif 4 bahagi 2 so jadi x tolak 2 dia Betul gabung gabung kuasa 2 sebab kedua-dua kan ada kuasa 2 ah, okey so yang ini salin balik tolak yang ini selesaikanlah yang ini hilang so kita tak tulislah tak ada kita terus kita terus kat sini so negatif 4 bahagi 2 negatif 2 negatif 2 kuasa 2 jadi 4 terus tulis 4 4 yang di sini Lepas tu tolak tolak 12 Ha. And then, kita selesaikan negatif A. Okay. X tolak 2, kuasa 2 tolak 16. Okay. Last sekali, negatif ni kita masukkan dia ke dalam. Dia akan efek dekat negatif X tolak 2, kuasa 2. Kemudian negatif dengan negatif akan jadi positif 16. Ha, itulah rupa dia. Itulah dapat jawapannya. Ha. Oh. Kalau dalam PowerPoint ni susah sikit nak tunjuk satu satu. Yep. Dia, dia kena, kena, ada whiteboard. Board. Baru ha. kita akan faham cikgu yes, eh. Yes, cikgu, betul. boleh tak yep. saya nak pergi makan Panadol sekejap <laughs> cikgu? <Ay, laughs> Ini baru satu soalan kan. Hai, macam manalah. soalan soalan seterusnya. Baru step ketiga. Alright, okey <laughs> tapi relax cikgu eh. Jangan jangan stres sangat. Kita nak rehat dulu kepada anda semua. Jangan mana selepas kita akan sambung balik kelas kita bagi matematik tambahan. Semua dalam road to success SPM 2021. Ui, pening. Eh. Oi, pening, pening. Didek TV KPM. Didik TV KPM. Wah, ha, nampak je dah okey. Alhamdulillah dah dah telan dua panadol. Insya-Allah cikgu. Yeah. Saya okey cikgu. Steady. Okay, di. Ini di. baru matematik tambahan tingkatan 4 modul 3 cikgu. Uh. Belum lagi tingkatan 5 bab 6 5. <laughs> okey, pelajar-pelajar semua macam mana? Okey ke? Okay. Alhamdulillah. Cikgu dah sentiasa senyum cikgu. Oh. Saya tahu apa rahsia mereka ni cikgu. Untuk pengetahuan Akmal, uh, ya, yeah, saya. Uh, semua ni adalah Al-Hafiz dan Al-Hafizah. Oh Alhamdulillah ah, Dan uh -uh. saya mengajar sekolah pelajar-pelajar tafiz uh -uh. Di bawah Kementerian Pelajaran Malaysia yeah. Dan pelajar ni Dia, dia daripada hmm. form 1 sampai form 5 Mereka menghafal Quran So Masya basically Allah. bila sampai form 5 Memang uh -huh. dah 30 juzuk dalam dada Cikgu Tembak nampak. surah pun. Kalau kalau hafal Al Quran tak ada masalah, uh. apa lagi formula max cikgu? <laughs> Seperti ABC, mudah bukan? Uh. <laughs> okey cikgu, kita sambung balik dengan kita punya soalan seterusnya. Okey, baik. Uh -huh. Tadi kita berhenti sampai kita dapat uh, produk akhir dalam penyempurnaan kuasa 2. Kita belum lagi dapat vertex graph kita. Jadi yeah. vertex graph kita kita akan ambil daripada okey, situ diberitahu koordinat titik maksimum ialah 2,16. So bila cerita koordinat mesti cerita x y betul. Okey so x tu kita ambil daripada sini. x tolak 2 sama dengan kosong. So x sama dengan 2. Itu yang dapat 2. Dan y kita ambil direct terus daripada sini 16. Ha okey. Dan persamaan paksi simetri dia kita ambil x sama dengan 2. Okey, itu step yang ketiga lah. Okey dan seterusnya kita tengok step yang keempat kita nak tentukan pintasan x dengan menyelesaikan fx sama dengan kosong. Bermaksud benda ni negatif x kuasa 2 tambah 4 x tambah 12 ni kita letakkan dia sama dengan kosong. Ha, ini biasanya pelajar guna kalkulator pun boleh sebab kalkulator kita sekarang canggih. Ha, <laughs> nah, tak macam kalkulator kita kita dulu. Nah. Oh sekarang dah lain cikgu. Eh lain canggih macam macam oh. boleh buat. Okey. Okey. So bila kita gantikan sama dengan kosong, okey, step yang macam biasalah guna kalkulator pun last kali memang boleh dapat 6 dengan negatif 2. So ini pintasan X dia tadi. Okey, maka pintasan X 6 dan negatif 2. Okey. Step yang seterusnya kita nak tentukan pintasan Y. Okey, pintasan Y kita gantikan X ni dengan kosong bermaksud setiap nilai dekat sini akan jadi kosong. Okey. So dia akan jadi 12. Kita akan dapat 12. Okey, maka graf kita menilai 4CY pada kosong dan 12. Okey, sekarang kita nak gabungkan semua yang kita buat tadi daripada step 1 sampai step 5. Hmm. Dia, nak kita nak lakar bentuk graf apa yang kita akan dapat. Okey, yang pertama tadi, kenapa sih nilai A? Tadi nilai A, murid-murid tadi nilai A kita dapat berapa? Hmm. Dapat berapa tadi? Yang nilai, kita buat mula-mula tadi. Nilai A dapat negatif. Ah, ha, lebih kecil daripada kosong. Hmm. Maka graf kita akan dapat masam. Okey. Ah, ha, Okey, step yang kedua. Kita punya nilai B kuasa 2 tolak 4 AC tadi. Kita dapat berapa tadi, murid-murid? Uh, dapat 2 dengan 16. 2 dengan 16. So, bermaksud X 2 kat sini, Y 16 tu kat sini. Ah, dia jadi -di -di macam tu. Ah, Okey. Okey. Kemudian, titik maksimum, titik minimum pun tadi kita dapat 2, 16. Yang kita kira tadi. Okey. Dan seterusnya. Okey, pintasan X. Tadi kita saya kita kira tadi, saya kira tadi dapat berapa pintasan X tadi? Hmm ah uh, dapat negatif -2 dan 6. Okey, ah situ tempat dia. Ah okey -2 dengan 6 dan yang terakhir pintasan y. Berapa pintasan y dapat tadi? Ah uh, dapat 12 tadi. Dapat 12. Okey, dekat situ 12. Okey, untuk makluman bila kita melakarkan graf, kalau ikutkan tak logik 12 sebab dia dekat sangat dengan kosong ni kan. Tapi tak apa, bila lakar tu 12 dekat sini pun boleh. Ah janji ada nampak uh, dia punya pintasan tu pun dia dapat markah. Ha, okey. Okey, sebelum saya sambung, ada apa-apa soalan murid-murid nak tanya? Ha, kalau cikgu tanya saya, ha, banyak soalan ayo, saya ayo. nak tanya. <laughs> okey, siapa? Amni, ya, Amni. silakan. Uh, cikgu, berapa markah penuh yang kita akan dapat lepas kita dah lupa-lupa semua Ah, ini soalan yang semua pelajar suka tanya. Cikgu, markah berapa banyak cikgu? Uh, uh. Okay. Cikgu, soalan dia macam dah di-scripted lah cikgu. Uh, tak tahulah <laughs> saya. <laughs> Okey, kita tengok markah ni Eh. Okey, ini uh, kalau ikutkan markah yang penuh yang pertama, apabila kita dapat ni, setiap satu step ni semua satu markah. Uh, okay. Sebab tu saya dah klasifikasikan dia ikut step. Kenapa sini nilai A, kita dapat bentuk dia satu markah. B kuasa tolak 4 ac bentuk kedudukan dia dekat sini so dapat satu markah titik maksimum satu markah pintasan pintasan y satu markah satu markah lima markah ha so banyaklah juga lima markah cuba so, lima markah banyak cikgu banyak tapi banyak. biasanya bila pelajar buat dia hmm. buat cokat cokat dia terus dapat bentuk tu je dah betul tak tahu nak buat apa oh banyak pelajar dia tak tunjukkan yeah. jalan kerja dia ya yeah. oh. dia admit ni bahaya tau dia bukan macam mat Mat dia ada soalan ABC. So ha. jawapan dah ada tinggal nak pilih je. Tapi bila at mat, kena tunjuk step dia daripada jalan kerja, ke? kerja dia. Kalau tak memang tak boleh nak tolong. Lagi melibatkan apabila ha. lima markah yes. punya soalan. Markah lima, markah enam, markah sepuluh pun ada. Ha. Oh, okay. ha. Itu nantilah kemudian. Okay. So kita dah tunjuk tadi. Saya dah tunjuk. Okay sekarang mari kita cuba satu soalan. Ya. Ha. Mana yang sempat lah. Kalau sempat buat. Eh, Kejap je tu pun. Okay kita tengok. <laughs> Okey, cuba lakarkan graf fungsi bagi fungsi uh. kuadratik x kuasa 2 tolak 2x tambah 2. Okey, sambil, sambil murid saya buat soalan ni. Ah yeah. uh, dulu pelajar-pelajar uh, ni uh, kan saya kata tadi dia orang pelajar tahfiz kan? Uh -uh. Okay. Dia kalau subjek sejarah, subjek membaca fizik. fizik uh, bukan. Bio. Bio. Ah uh, subjek uh. membaca memang dia orang tip top. Dia umpama macam besok exam, uh. malam tu dia orang baca pun tak ada hal. Eh, dia, ya. dia macam span serap. Tapi bila subjek yang ini, subjek mengira ni, dia orang tak boleh buat macam tu. Ah betul. Sebab sebabnya dia orang pernah, ada pernah sekali saya saya tangkap pelajar saya study sebab saya pun warden asrama. Siapa cikgu? Islah ke hakim? Ah. Best sebelum ni ah, best sebelum ni. Oh, best sebelum ni. Ah, best sebelum ni. Sebab saya pun budak-budak ni duduk asrama. Saya pun warden asrama kan. So bila dia orang study untuk Ini warden asrama. Oh, jadi saya pun duduk asrama kalau ini warden. Saya warden lain personality dia. Okey okey okey. Saya tangkap dia orang hafal tahu admit. Eh tak boleh je. Ha, tak boleh. Sebab dia dah biasa hafal Quran. Ha, ha. Jadi dia orang hafal juga Mac tu. Bila soalan tanya benda yang tak sama, don't jam tak boleh buat. Betul. Mac ni bukan menghafal je. Tak boleh. Ha dia tak boleh menghafal. Yep. Okey, ada yang dah dapat ke? Hmm. Kejap tu. Okey, yeah. uh, kita tengok. Okey, tengok apa cuba tunjuk sikit apa yang ha. kau dapat? Dah dapat ke? Tak tahu lah setakat saya mana. <laughs> Okey, tak apa. Kita bagi mereka masa lagi setengah jam. Woi! Setengah jam. Cukup ke setengah jam satu soalan ni? Boleh buat soalan lain. Bo boleh Bukan ni, oh, Dah habis dah? Dah habis. Road to success pun dah habis dah? Settle. Okey, okay, ada. kita bagi lagi beberapa saat lah cikgu. Eh. Okay. Ya. Lagi beberapa saat insyaAllah boleh. Kalau kita nampak Fizana, dia senyum-senyum je. Ha, dia macam buat soalan ni cikgu macam 10 tahun yang lepas. <laughs> dia dah macam selalu buat. Dia ni batch pertama ni SPM format baru ni. KSSM. Cikgu, KSSM. sebenarnya apa yang cikgu merisaukan kepada calon-calon SPM uh, untuk yang first batch lagi-lagi format terbaru KSSM cikgu sebenarnya? Tak cukup masa bersemuka. Oh, okay. ha, ni dah minggu ni dah start PDPR. Ha, PDPR bila belajar online, dia punya feel tak sama tau macam belajar bersemuka. Okay. Ha, walaupun canggih mana pun kita pakai tapi dia punya orang kata apa? ber aa, bersemuka tu lagi, lagi orang kata lagi dapatlah ha macam tu yeah. itu je yang risau semua cikgu kat Malaysia Risau benda tu aje betul aa. faham pina buat macam mana kan ya yeah. tapi insyaallah ada hikmah insyaallah insya insyaallah okey okey tengok ada dapat dah ada ke tak tak habis pun tak buat jadi dapatlah empat nak dapat bentuk ya hah lepas tu kita minta dia datang dekat seri pentas untuk bentangkan ha ha, ha. okey tunjuk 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 apa yang dapat wui studio ah Okey cikgu, cikgu pilih yang mana satu cikgu nak ni. Ah tengok Amni ni lah, amni, Amni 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 punya. Okey. Ah woi, ini amni dah. boleh ke tengahkan lagi ke? Ketengah awak punya. Okey, ah, okay, ah, ah okay, okay. awak ke belakang sikit. Ah kertas tu. Ah. Lagi sikit. Ke belakang lagi. Kertas tu ke belakang lagi. Ah dah angkat atas sikit. Angkat ah, atas sikit. Ah muka muka ah, tak nampak pun tak apa. Kita nak nampak <laughs> yang awak punya jalan kerja tu. Ah. Ah okey. Cikgu nampak, cikgu? Nampak, nampak. Saya dia, nampak yang senyum tu je yang bawah ah, tu. Itu pun dah satu, satu markah dah. Oh. Ah, betul? Dia okay. Sahaja, kalau ikut step ni, tak perlu Aa. nak sampai 10 minit sebenarnya. Cikgu minit nak cikgu terangkan ke atau Amni terangkan? Ah, tak perlu saya terangkan. Nak oh. tengok jawapan dia betul tidak? Okey, okay, Aa, okay haa, kita nak check. Kita check sama-sama. Okey, kita tengok eh. Yang pertama, Amni, angkat, angkat, angkat. Nak angkat. tengok. Ah, ah. Okey, bentuk graf Amni. Yeah. Bentuk graf dia senyum. Okey, betul. Okey, satu markah. Okey, satu markah dah. Baik. Okay, markah yang kedua, dia punya titik Uh, B kuasa 4 AC dengan untuk kedudukan graf dengan titik maksimum dia dia dapat berapa tu? Ha, boleh sebutkan ke Amni? Amni berapa? Amni titik, -titik yang awak dapat tu? Uh, satu, satu. Ha. Ah. Satu-satu. Ah betul. Satu-satu. Satu-satu. Okey. Dah tiga markah dah dapat kat situ. Okey. Okay. Tiga markah dah. Ah, ha, seterusnya, markah yang keempat, pintasan X. Amni, awak punya pintasan X berapa, Amni? tak ada pintasan x. Tak ada pintasan x. Sebab apa tak ada ni? Sebab uh, kita punya b kuasa 2 4ac tu dia lagi kecil daripada kosong. Okey. Ataupun kalau kita tengok graf ni, x tu kat sini. Betul. Dia terapung. Betul. Dia tak sentuh uh, paksi x. Paksi so x. memang tak ada lah pintasan x. Mm ha, -hmm. ah, kalau mm -hmm. dia kalau pelajar ni buat juga pintasan x maknanya dia tak fahamlah. Sebab graf ni dah memang terapung, dia tak pintas, dia tak intercept. So kita biarkan saja. Ya Biar ajalah. Ha, okey. So seterusnya eh yang ini pun kalau pintasan X ni dia tak tulis pun dapat juga markah. Maknanya dia tahu tak ada pintasan X. Oh. Ah, ha, Okey. So seterusnya pintasan Y eh hilang dah ni. Ha ada ada ada. Ada ada. ada. Uh -huh. Okey. Oh ada. Okey. Ah ha, pintasan Y berapa ni? Saya dapat 2. Awak dapat dua. Okey, betul. Ah, ha, settle. Lima markah full. Macam tu, cikgu? Tentu je. Uh, Itu ikut so, ikut step ni je. je so, no, jadi amni. Um, <laughs> cikgu nampak tak sampai 5 minit cikgu kan? Ha. ha tak sampai 5 minit. Kejap, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Ah okay. uh, settle untuk Melaka graf. Okey, okay. sekarang ni kita nak tengok. Kan tadi saya kata macam mana nak kaitkan ad dengan kehidupan seharian? Baik. Ha, uh, sebabkan sekarang musim raya. So, hmm. kita tengok mercun. Ha, mana ha. boleh cikgu? Ha. <laughs> tak ada stok. <laughs> so, okay. Tak ada. Okey. Habis. Tengok eh, mercun ni. Okey, fungsi H, uh, dia dah bagi dah fungsi. Fungsi ni maksudnya uh, kadar mercun itu terbang uh, ke udara lah. Ke udara lah. Ha -ha. dia tak terbang ke darat, dia terbang ke udara. <laughs> ada juga. Ada. Ada ke? <laughs> eh? Macam lain Ini lah. Macam lain ha -ha. lah. Okey. So, seperti yang ditunjukkan pada darjah sebelah mewakili tinggi. Okey, ni H, H ni mewakili height dan bahasa Inggeris kan, tinggi. Eh, hilang. Okey bunga api T saat selepas dilancarkan. Bunga api itu meletup pada titik tertinggi. betul lah. Okay. Dia meletup ke atas lah. Dia betul. tak meletup ke bawah kan. Ha. so kalau dia terbang, dia meletup ke atas. Cikgu, macam ke bawah tu macam bola cikgu. Ha. Ha. Tapi tak terbang. ni, kalau terbang, dia ke atas. Oh iya. Yeah. Ha. Okey, so ada dua soalan kat sini. Okey. Soalan yang pertama, pada saat keberapakah bunga api itu meletup? Kita boleh kira. Boleh kita boleh kira. Boleh kira. Eh? Kan? Ha. Okay. dia ada bagi fungsi dia ni. Kalau tak bagi pun, kita boleh cari. Ha, tapi kalau saya cari, dia jadi panjang lah. RTS kita ni sejam setengah lah. Boleh ha. cikgu. Kita ada tiga jam bersama dengan pelajar-pelajar kita ha. cikgu. Okey, seterusnya. Pada ketian keberapakah bunga api itu akan menetup? Tadi ha. kita nak tengok masa berapa dia menetup. Betul. Kemudian bila dia menetup tu, berapa tinggi dia menetup? Ha. Ha. Okey, so kita tengok. Okey, pada saat keberapa bunga api itu menetup. Baik. Okey, kita tengok ini jalan kerja dia. Okey, penerangan dia, bunga api itu meletup pada titik tertinggi. So bila titik tertinggi bermaksud nilai maksimum sebab dia kan pergi dia macam tu. Ah ha, so kan tadi kan graf bentuk maksimum kan dekat sini yang tertinggi kan? Yep. Ah ha, yang kita mencari vertex graf tadi. So bentuk graf a lebih kecil daripada kosong. So bila kita buat pengiraan macam tadi tu, saya ringkaskanlah ya. Kita buat pengiraan macam tadi tu. So kita akan dapat Nilai maksimum kita iaitu dekat sini. Tadi kita kira X. Ini kita kira T. So dapat T sama dengan 4. Bermaksud pada saat keempat mercon itu meletup. Empat ha. saat tinggi jugalah. Satu, dua, tiga, empat. Tapi kita nak tengok berapa tinggi dia. Baik. Macam mana kita nak kira. kira juga, ha. Ha. So nak kira tinggi dia. Pada ketiang keberapakah bunga api ini akan meletup. Okay. Kita gantikan nilai masa 4 tadi ke dalam fungsi HT tadi kerana H merupakan tinggi bunga api tersebut. Dia wakilkan H sebagai tinggi. So fungsi dia kita masukkan T uh, 4 kuasa 2 tu. Kita kira kita dapat 64. Jadi kesimpulan yang kita boleh buat adalah bunga api meletup pada ketinggian 64 meter. Ah. Inilah sa salah satu kita, apa yang kita boleh kaitkan masalah fungsi kuadratik ni dalam kehidupan seharian. Ada banyak lagi contoh tapi ini salah satulah. Ha. Ah. Okey. Ah, ha, itu saja yang kita boleh tunjuk pada hari ini. Oh, ha. Cikgu, lagi cikgu. Nak Dan, lagi cikgu. Okey, nak lagi. Okay. <laughs> nak lagi cikgu. <laughs> nak lagi. <laughs> tak cukup uh, cikgu, nak lagi. Uh, Okey. Yeah. Uh, tadi, kalau kita tengok. eh, uh, Pada saat keberapa bunga api itu meletup. Ah, uh, okay. saya tahu cikgu macam nak kira itu. Uh. Tapi alamak, tiba, tiba kita kena berhenti rehat sekejap lah, cikgu. Oh, uh, Okey, okay. nanti kita, ya? kita tunjuk pengiraan ini. Ya? Uh, uh, tak uh, apa, okay. cikgu kira-kira. Kita berhenti rehat dulu. Nah, ini. Selepas ini, kita akan sambung balik dalam road to success SPM 20. Due TV. Cikgu main mercun, cikgu dah besar panjang <laughs> main mercun lagi. Hai. Dedek TV, KPM. Dedek TV, KPM. Baik, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 20 bersama dengan saya. Cikgu, tadi keluar masuk pergi mana tu Cikgu? Ah ha, minum air. Oh, ikan kita tak <laughs> nampak eh. Cikgu cucu, cucu keluar eh. Ha. Alright, Cikgu. Tadi kan kita dah kira kan bagaimana orang kata bunga api tu diambil masa untuk meletup kiraan dia. Tapi saya masih, jawapan kita dah tahu. Tapi cara pengiraan ni yeah. macam mana cikgu? Saya tak dapat lagi. Okey, itu yang saya nak pergi lebih detail. Sebab mm -hmm. tadi kita tunjuk secara general supaya kita boleh nampak perkaitan dia. Yeah. Okey, sekarang pengiraan dia. Okey, dekat sini saya nak mohon bantuan uh, murid murid-muridlah. Okey. Yeah. Dekat sini, okey, kita mm -hmm. nak tengok pada saat keberapakah bunga api itu meletup. Okey, cuba murid-murid kira kan. Okey. Ha. Pada saat keberapa? Okey, ingat eh. Bila saat keberapa tu bermaksud ha. kita tengok bunga api itu dia Okey bunga api itu meletup pada titik tertinggi. So bila titik tertinggi, kan bunga api itu dia berlepas daripada bawah ni, dia pergi Yang atas Macam tu, kan, dia dekat atas. Yeah. So titik tertinggi masuk dekat sini. So dekat sini bermaksud murid-murid kena guna kaedah penyempurnaan kuasa 2. Ah ha, kaedah penyempurnaan kuasa 2. Ya. Ah ha, okey. Cikgu. Okay, ya, saya. Kalau saya lah cikgu ah, kan. Saya takkan tengok apa tinggi dia pergi. Janji dia meletup je kat atas. Ah, tak apa. Kita nak bagi ah. ada kaitan sikit. Nampaklah matematik dia. Yeah. Ya, semua benda kita buat dalam kehidupan ni ada matematik dia. Betul cikgu eh. Okey. Ha. Ah, ah. Okey, macam mana menurut boleh, boleh? Dapat tak? Ha. So, kita tahu tadi 64 meter tu ketinggian dia. Ketinggian ketinggian dia. Ah. itu berapa tinggi dia pergi. Sekarang ni. kita nak kira berapa berapa saat dia pada meletup. saat ke berapa dia meletup ah, ah. okey ada cikgu ya? orang macam tu dalam real life cikgu ada dia, dia nak gila okey ada hmm, berapa lama dia akan meletup kadang-kadang kalau kita tengok uh. kalau kita pergi universiti uh -huh. uh, kalau ada pensyarah tu dia tengah duduk seorang-seorang dia bukan antisosial uh -huh. tapi dia duduk tu dia berfikir Oh. Ah, ada, benda ni dalam dalam pola letak dia ada keluar pasal matematik. Oh, macam mana daun tu ah. tu jatuh daripada pokok semua. Itu cikgu ke apa sebenarnya tu? Ah, di itu kalau kat universiti tu pesyarahlah. Oh, pesyarahlah. lah Okey. Okey, tengok macam mana? Hai. siapa, siapa yang dapat? Ha, ha siapa tadi nak Boleh. Ah, ha, ini kita tanya satu orang kata one by one. Ha, one by boleh, one. Boleh, boleh. <laughs> boleh? Ha, setiap so, orang kata macam mana boleh dapat tu, boleh dapat ni. Ha, ha. sebab ha. kalau saya cikgu yang buat soalan ni, Ha, mungkin dia akan dapat tiga minit cikgu ha. untuk bunga api tu bunga api macam tu meletup. Macam tu meletup. Iya. Okey. Okey kalau kita dapat lihat eh, dekat sini eh cikgu dia ada tulis dah dia punya kira-kira dekat whiteboard ah ha, jangan fokus sini fokus ada sekejap whiteboard. Ha. Okey. Okey okay. okay, sekarang kita <coughs> tengok ha, ada siapa yang boleh volunteer tunjuk uh, jalan kerja. Ha, ha. Tengok setakat Cepat, mana. eh cikgu nak bagi duit raya ni. Ha. cikgu dah bagi eh? duit raya, hamper raya. Oh, ah, ah, banyak Ha, <laughs> cikgu kita kongsi-kongsi. Oh, boleh. Ha ah, ah. Okey. Ini dia siapa yang akan dapat duit raya daripada Cikgu Zul. Jarang tau Cikgu Zul nak bagi duit raya. Betul, sangat. Last sangat. pun tahun 2005. Ha. Lama <laughs> cikgu. Dua cikgu, dua cikgu, cikgu ambil MMS tahun bila cikgu? Awak rasa tahun bila? Saya rasa mungkin cikgu dengan saya sama. 2009. Saya 2003. Oh, 2003 cikgu ha. eh. Oh. 2003. Min cikgu dah umur 35 lah. Ya, saya. Ah, okey okey okey. Baik baik. Okey, kita masih a uh... ada siapa-siapa lagi nak tunjuk? Boleh volunteer. Tengok yeah. tunjuk aje. Jangan kerja awak. Ha uh, uh. uh. Okey. Semua nampak ke uh, soalannya? Boleh nampak kan? Cikgu, cikgu, cuba cikgu lagi sekali baca dia punya okay. ni. Ah, uh. okey. Dia punya ni pengiraannya. Uh, uh. H, okey. Okey, sama dengan negatif 4T kuasa 2. Okey. Okey, tambah 32T. Ha, uh, uh. uh, ini pengiraan dia yang perlu dibuat penyempurnaan kuasa 2. Ya. Yeah. Okey. Okey. Baik. Ah. Cikgu, dua betul-betul fokus lah cikgu. Itulah. Kalau saya cikgu dapat soalan ini, saya akan tengok ke kiri ke kanan dulu cikgu. Itu <laughs> okey lagi. Ha. Ah. Kalau ada pelajar saya memang jumpa, ah. cikgu saya nak pergi tandas sekejap. Buat apa? Ha. Ah. Dia tak nak jawab. Oh. <laughs> Ada juga. Oh macam uh. tadi ada seorang host tu. Ah uh, tak tahulah. Ada seorang host tu. Ya yeah, bukan ini. Uh. Okey, tengok. Siapa yang dapat? Tak apa, salah tak apa. Salah kita belajar. Uh, betul. Jangan jangan takut salah. Ha uh, ah. Uh. Okey, kita nak tanya ni. Islah tadi saya nampak dah angkat tangan cikgu. Uh, ha, boleh boleh tunjuk. Ha ah. Uh, uh. Tunjuk kertas. Uh, Okey. Uh, saya tak nampak lah. Uh. Bawa sikit. Bawa sikit. Uh, Okey. Okey. Ha, saya nampak ada 4 kat situ. T uh, is equal negative, to 4. Uh, kecil tulisan-tulisan ni memang kecil. Uh, uh. uh, Okey. Okey, terima kasih Islah. Islah okay. dapat T94. Okey, tak apa. Saya tunjuk satu persatu macam mana jalan kerja dia. Baik. Okey, kita tengok. Okey, macam tadi juga. Bila kita nak buat kaedah penyempurnaan kuasa 2 ni. Okey. Kita kena jadikan dia positif dulu persamaan ini. So, uh -huh. 4T kuasa 2 tolak 32T. Uh -huh. Okey, kemudian kita wujudkan benda yang baru. Benda yang baru tu bermaksud kita tengok eh, yang hitam ni yang hitam ni yang sorry. Uh, saya skip satu step tadi. Uh, kita bawa keluar dulu terus negatif 4. So dia jadi t kuasa 2 tolak 8t. Ah uh, ni. Kalau step tadi kita bawa keluar negatif saja, tapi sekarang dekat t kuasa 2 ni dia ada 4. So kita kena jadikan dia 1. So, bila dia jadikan dia satu, kita buat keluar negatif 4 lah. Ini istilah factorization. Ini masa tingkatan 2, dia dah belajar lah. Okey. Jadi, seterusnya, buat kurungan besar. Okey. Okay. T kuasa 2, tolak 8T. Okey, ini benda baru. Tambah okay, negatif 8 per 2 kuasa 2, tolak negatif 8 per 2 kuasa 2. Okey. Kalau sebelum ni ada satu lagi aa, yang yang asal kat sini tapi sebab dekat sini kita hanya ada A dengan B saja. C kita tak ada, so kita tak payah tulis. Jadi macam tu aje. Okey. And then itu yang saya kata tadi, kita gabung. Ni gabung. Gabung, ini hilang. Ah, dia boleh macam tu. Aha, kita gabung kita hilang. Dia boleh hilang-hilang macam tu, aa, cikgu eh. Boleh, ha? dia boleh hilang macam tu. Okey. So, dia panjang cerita dia kenapa gabung kenapa hilang. Tapi kadang-kadang kita nak uh, mudahkan jalan kerja, Okey. So, negatif 4. Okey. Kita gabung tu gabung kuasa 2. So, maknanya kita kena selesaikan dululah ni. Negatif 8 bahagi 2 negatif 4. So, T tolak 4 kuasa 2. Ha, itu maksudnya gabung. Okey. Kita gabung kuasa 2. Tolak. Yang ni kita selesaikan. Okey. Tolak ni saya ambil yang ni. Tolak. Okey. Yang ni saya selesaikan negatif 8 bagi 2 negatif 4. Negatif 4 kuasa 2 16. Dia terus jadi macam tu. Okey. So... Kalau kita tengok dalam uh, slide, slide show tu, negatif 4 ni kita darab masuk dalam lagi. Kita nak selesaikan sebab nak hilangkan kurungan besar ni. So dia akan jadi negatif 4 T tolak 4 kuasa 2. Negatif dengan negatif akan jadi positif. 16 darab 4 dapat 64. Ya. Yeah. Ha, itulah jawapan akhir dia dalam bentuk penyempurnaan kuasa 2. Tapi dia minta pada saat keberapa? Okay, saat saat dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Second second. Simbol ah. dia apa? T. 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 Yeah. So T tu kat sini. So kita ambil T tolak 4 sama dengan kosong. Okay. T dapatlah 4. Ah. Itulah saat yang keempat bunga api itu akan meletup. Iya. Yeah. Pada ah. anda semua jangan berkerut ya. <laughs> jangan tercengang, jangan terlopong. What is going on? Apa yang hilang? Apa yang gabung? Apa yang gabung? Sabar, relax. SPF kan, lama lagi. <laughs> okey, jadi macam itulah kita dapat jawapannya cikgu. Yeah, itu saat yang keempat kita akan tahu bunga apinya akan meletup. Iya. Yeah, okey, macam tu kan cara yang awak pakai istilah teknik yang sama gabung dan hilangkan? Ah, ha, sama. Ah, okey. Mungkin pelajar-pelajar uh, lain ada mungkin uh, teknik yang berbeza tapi jawapan yang sama. Ada tak? Nah. Ada ke? Oh nampak. Ada tak ada? Ada? Tak ada. Tak ada Oh pakai teknik Cheggerson. Oh, oi. Siapa yang cakap tadi tu? Wah, oh, beli jiwa cikgu eh nampaknya. Okey, baik-baik alhamdulillah. Okey cikgu. Itulah kita dapat jawapannya. Okey yeah. cikgu, mungkin uh, ada soalan yang lain cikgu? Uh, satu lagi tadi. Okey. Okay. Selepas kita tahu pada saat ke berapa, kita uh -huh. nak kena tahu juga pada ketinggian keberapa? Tadi kita dah tahu kan? Ketinggian dia 64. Ni 64 betul. Tapi macam mana jalan kerja dia kita nak buat? Ah, Okey. Okay. So, kita dah tahu tadi dia meletup pada saat yang keempat. Mm -hmm. So, saat yang keempat tu, iaitu T sama dengan 4. Mm -hmm. okay, kita gantikan dia ke dalam fungsi HT ini. Um, negatif 4T kuasa 2 to, uh, tambah 32T kerana H merupakan tinggi bunga api tersebut. Kenapa kita gantikan? Sebab... Fungsi ini adalah perwakilan kepada tinggi bunga api tersebut. Ha, so kita gantikan T dengan 4 dekat dalam ni. Kita akan dapat ha, macam tu. Ha, saya buat kat sini. Negatif okay. 4, 4 kuasa 2 tambah 32 kali 4. Ha, so kita selesaikan macam biasa So bila kita selesaikan macam biasa, kita akan dapat 64. Jadi 64 itu merupakan tinggi apabila bunga api itu meletup cikgu yang macam tadi cikgu punya pengiraan kan cikgu memakai teknik yang gabung hilang kan tapi kalau teknik yang lain mungkin cikgu-cikgu kan kita tahu masing-masing cikgu dia ada teknik yang berbeza kan apa lagi teknik yang kita boleh pakai dia sebenarnya dia saya ni lebih kepada dia teknik dia kaedah dia sama cumanya saya guna istilah gabung dengan hilang ni nak bagi satu a kadang-kadang pelajar ni dia perlu belajar ADMAT ni ADMAT ni dia ah uh, dia ada step by step dia. Betul. So step by step itu bila kita buat satu bentuk penceritaan dia lebih mudah nak ingat. Oh, uh, okay. Kalau tengok buku teks macam ni juga dia punya teknik dia. Tapi uh -huh. dalam buku teks dia tak ada tulis ga hilang, dia tak ada tulis gabung. Tapi saya saja tambah. Uh, so bila budak buat, oh ni cikgu suruh kata gabung, ah uh, ni hmm. hilang. Ah uh. so dari, dari satu dari satu sudut dia membantu jugalah budak-budak ingat. Oh, uh. okey. Itu itu teknik cikgu aku sendirilah. Ah uh, itu saya uh. uh, itu kaedah sendirilah. Ka kaedah, kaedah, kaedah sendirilah. Tapi okay. teknik dia sama je, buku teks pun sama juga. Baik. Okey, seterusnya Cikgu, yeah. mungkin ada ingin kongsikan yang lain juga? Okey. Uh, dalam fungsi kuadratik, okey. Okay. Dalam SPM dia markah yang paling banyak yang dia boleh tanya uh, adalah lima. Markah yang lima tu dia datang daripada macam uh, kita tengok slide yang ah uh, ini. Okey. Lima. Dan kebiasaannya soalan ini dia akan tanya dalam kertas dua. Ah ha, dalam uh, KSSM punya uh, format dia ada dua kertas, kertas satu, kertas dua. Okey, dan kertas dua markah dia lebih banyak, iaitu seratus. Dan soalan dia pun memang makan markah yang lebih banyak. Paling sikit dia boleh pergi kepada tiga, paling banyak dia boleh pergi kepada sepuluh. Dan ini antara soalan yang ada dalam tulah lima markah. So bila lakarkan hati-hati ya -hati, eh, sebab tu tadi saya tanya, apa beza lakar dengan lukis, ha, sketch dengan draw? So bila sketch tu kita sketch tanpa kita ikut skala yang sebenar. Kalau kita draw, kita kena draw atas kertas graf, hmm. pastu kena ikut dia punya kotak-kotak. Ah -kotak oh, betul, -betul. Ha, betul betul skala ha. dia. Ah ha, itu kalau draw dia bab lain pula. Ada draw bab lain, tapi oh, kalau okay. lakar just lakar je macam ni. Ha. baik oh, itu okay. perbezaannya yang cikgu. Ya, itu Tapi perbezaan. cikgu kita tahu add dia ada banyak bab kan? Ah uh, termasuk tiga tempat, tiga talib. Cikgu rasa uh, orang kata pengalaman cikgu sendiri kan. Yang mana Pelajar-pelajar uh, ini lemah sikit? Adakah bab yang ini ataupun bab yang lain-lain juga cikgu? Dia uh, untuk KSSM ni ah uh -huh. uh, bab dia dia dah susun balik tahu. Dia tak sama macam KBSM. Okay. Dia Uh, ada bab yang dimasukkan ke dalam matematik uh -huh. dan uh, dia sedikit saja penambahan dalam Cuma uh, uh -huh. cumanya kalau kita tengok daripada senarai bab itu uh -huh. bab tingkatan lima yang agak uh, orang kata su bukan sukar agak mencabar uh, agak mencabar sikit sebab bab tingkatan lima ni dia banyak uh, bukan banyak dia kita susah sikit nak nak orang kata apa kita nak uh, simplify bukan simplify kita ha. nak kaitkan dengan oh, kaitkan. dengan a ha. benda bahan-bahan mawujud Bahan maujud ni maknanya bahan-bahan yang boleh nampak. Okey. Ha boleh tapi dia agak susah-susah sikit berbanding dengan bab-bab tingkatan 4. Bab, -bab tingkatan 4 hmm. banyak yang kita boleh kaitkanlah. Ha hmm. cumanya sebab sekarang pun Kalau dalam buku teks Banyak dia dah tunjuk Macam ni kita nak gunakan teknologi Kita guna oh, okay. Desmos Kita guna GSP Geometer Sketchpad ha, Teknologi itu pun ha, Membantu jugalah Alhamdulillah Terutama dalam ha, Nak lukis Nak lakarkan graf ni lah mm -hmm. So basically memang Bab tingkatan lima agak sedikit mencabar berbanding tingkatan empat. Berbanding uh, tingkatan empat lah. Yeah. Okey, baik. Mungkin sebelum kita nak mengakhiri kan, uh, kita punya segmen pada hari ini kan. Mungkin pelajar-pelajar ada sebarang soalan yang ingin menanyakan kepada Cik Guzul mengenai subjek matematik tambahan ini. Adakah? Kalau tak ada, buat -buat ada pun tak apa. <laughs> Buat-buat macam nak tanya soalan. <laughs> uh, ada tak? Mungkin nak tip, minta tips ke apa ke bentuk soalan ke apa lagi orang kata antara latihan-latihan ha, yang, yang kan. anda semua patut ni. Ada? Ah. Mana? Ha, ah, okay. AIN. Ain. Silakan Ain. Ah, saya nak tanya, um, kalau macam dekat exam, ah, nanti kat paper tu formula lah. Formula tu kena hafal ke ataupun akan diberi dalam exam. Hmm. Okey, terima kasih Ain. Ah, dia tanya tu satu soalan yang cukup bagus sebenarnya. Uh ah. Okey, Uh, dalam KBSM, uh, iaitu silibu sebelum ni lah. Uh -huh. Dalam KBSM, uh, formula ada diberi dalam kertas betul. perasaan. Uh -huh. Dan formula dia kalau awak ingat banyak betul. Yeah. Tapi waktu zaman saya, dia bagi formula tapi satu pun saya tak pakai cikgu. Uh -huh. <laughs> Kenapa tu okay. cikgu? Formula dia itu adalah lebih kurang <laughs> lah. Saya tak ingat secara uh, detail. Dia lebih kurang dalam 60 something. 60. Formula. Formula, okey. Tapi bila dah masuk KSSM, uh -huh. formula dia dah jadi 24. Oh, okey. Ah, Sebab, saya tak ingat ah, secara detail dia 24 ke 26 ah, nak kena tengok balik. Aha. Sebabnya, banyak dalam ah, KSSM ni, formula dia ah, pelajar perlu terbitkan sendiri. Oh, terbitkan okay. tu maknanya wujudkan. Tapi wujudkan tu... ...memang kita, cikgu-cikgu perlu ajar lah... Okay. ...macam mana nak wujudkan. Uh -huh. So, basically formula yang dekat dalam exam... ...sebanyak 20 lebih, 24 ni... ...memang yang betul-betul akan digunakan sahaja. Uh -huh. Macam uh, aku macam cakap tadi, banyak formula dulu... ...tapi uh -huh. tak macam tak guna je uh -huh. semua kan. Uh -huh. Kita, bukan kita lah. Macam uh, pihak lembaga dah keluarkan sedikit dan tinggalkan untuk yang betul-betul pelajar guna dan yang lain tu dia kena terbitkan sendiri. Ah, ah. dengan itu saya ingin mengumum, mengumumkan saya akan ambil balik SPM tahun ni bagi subjek Add Maths. Ah. <laughs> Okey, cikgu ah. terima kasih banyak-banyak cikgu. Okay, sama -sama. Di atas perkongsian tersebut dan juga kita ucap terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita. Ah, insya-Allah saya doakan semuanya akan menjawab dengan orang kata tenang dan mendapat keputusan yang cemerlang. Amin, amin, amin rabbil alamin. Cikgu sekali lagi terima kasih. Pelajar-pelajar kita pun terima kasih kepada anda semua. Diharapkan segala ilmu yang cikgu curahkan kepada anda sekiranya sebanyak dapat membantu anda sewaktu hari SPM nanti. Alright, kita jumpa lagi. Saya Akmal Azri. Bye bye. Didik TV KPM Uh, kita sedia maklum bahawa murid-murid berhadapan dengan satu pembelajaran norma baru pada tahun ini dan ianya menjadi satu cabaran yang besar bagi murid-murid yang akan menghadapi peperiksaan khususnya peperiksaan SPM. Tapi ingatlah kejayaan itu tidak akan datang bergolek tanpa adanya cabaran dan rintangan. Anggaplah di saat Malaysia tengah menghadapi uh, pandemik COVID-19 ianya adalah satu ujian dan juga cabaran untuk murid-murid yang akan menduduki SPM pada tahun ini. Uh, sentiasa bersedia, belajar bersungguh-sungguh, yakin, sabar, buat sedaya kemampuan kita, doa dan juga tawakal dan akhirnya akan memberi anda kemenangan dan kecemerlangan untuk SPM pada tahun ini. Selamat menjalani SPM untuk tahun 2021. Sekian, terima kasih.